slice of that. Okay, okay. Okay. That's 1%. Alright. Oh, buy one. Okay, okay, buy one. Ah, okay. Lama dah CPG. Okay, yeah, yeah. Welcome. Kata me. Hi. Savory rice. Kasih tak kak? Take away. Okay. Ambil dua. Savory rice saja. Oh. And then W6. W6 lah. Ah. Oh, okay, boleh juga. Kita mau kena ya? Okay, mun macam ni, boleh cancel order tadi? Boleh. Okay, ambil tu RM2. RM2. Simo air kan? Boleh juga. Strawberry Sprite dengan cola.